Sini biasa tak sama Yaisa ukur 11, sebelah setengah biasa tak? Oh, biasa. Tak? <laughs> okay, sikit lagi <ke>, ya. <coughs> Dulu Namrus Babylon. Okay. Namrus dia ada sistem angka dan penomboran dia panggil seksa gesimal angka dan penomboran zaman babilon 6 atau 60 okey dalam the book of revelation tahu tak kita apa kita wahyu kan tak injil pasal 13 ayat 18 ayat tu berbunyi inilah yang dinamakan kebijaksanaan dan inilah yang dinamakan hikmah biarkanlah bagi orang-orang yang mengerti dan memahami sesungguhnya itu adalah nombor dan angka binatang. Dan dia jugalah angka dan nombor bagi manusia dan nombor dan angka itu ialah rujuk Book of Revelation Wahyu pasal 13 ayat 18. Jadi digunakan zaman Babylon oleh Namrud sistem penomboran dan angka berteraskan 6 ataupun 60 zaman Amerika sekarang dia guna senti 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 gesimal kah? saya lupa lah lebih kurang ok maksudnya zaman hari tu 60 sen di sisi zaman Namrud bersamaan dengan 1 dolar Zaman ni Amerika ni Satu dolar dia Sama dengan enam puluh sen Zaman Namrus Dan Namrus guna sistem Seksa ni Kita hari ni hak ikut dia Antara paling penting Enam puluh saat Sama dengan Satu Minit Zaman Namrus lagi Enam puluh minit Sama dengan satu jam Zaman Namrus Satu bulatan Tiga ratus Enam puluh Tiga ratus Enam puluh darjah juga zaman ni lagi sekarang bila kita tengok 60 sen sama dengan 1 dolar melalui sistem centigasima kita hari ni tak pakai sistem 660 kita pakai sistem penomboran guna angka 10 guna angka 10 maksudnya 0.6 kalaulah em um, 1100 1100 0.6 kali 1100 dia keluar apa? 666 6, 6. Hak mana 666? Hak ni ke? Hak mana 1100? Hak ni ke? 1100 ni seksagesimal ke? Sentigesimal? Hmm? Ya, Es eh, sila. Okey. 0.6 kali 110 dia akan keluar 666 ok Lihat eh. Pernah tengok duit Amerika? Pernah tengok duit Amerika? Satu dolar tu, dia panggil, ada satu lambang dia panggil The Great. The Great Seal kan? Bawah tu ada kod. Ada kod ni kan? Apa maksud kod ni? Kod ni sistem ni lah. secara halus mereka menyembunyikan satu angka. Angka apa satu tujuh tujuh ni? Amerika merdeka bila? Dan penemuan Amerika pun satu tujuh tujuh enam. Dan penubuhan Illuminati pertama, penubuhan Illuminati pertama di diinstogak tu oleh Adam Westphal kan? Pengasas Ada masalah. ni pengasas imuniti. Dia pensyarah di Instolga University di Jerman. Tapi dia dia terlibat dengan Jesuit penyembahan gereja setan. Akhirnya dia disingkirkan. Tadi dia tubuh imuniti. Dia tubuh imuniti. Untung juga ada dia. Sebab kita cuti sekali lagi. Jadi sekarang kita bekerja untuk siapa? Dan cuti untuk siapa? Faham tak? Sistem ni sedang pegang kita. Okey. Ni Illuminati tertubuh tarikh ni. Sekarang inilah dia. Dari Babylon lama zaman Namrus, dia sudah bertukar pemerintahan ke Babylon yang ba yang baru, Babylon yang baru. Maksudnya usaha Namros dulu, OWG dia masih terus berjalan. Cuma hari ini OWG dia nama hari ini New World Order dulu, One World Government. Hak Namros nak buat dulu One World Government. Sekarang New World Order dan dia tak terlibat dengan WWE apa dia WWE? World Wrestling Entertainment, dulu Wrestling Federation, WWF tak? ok nampak tak ni? sikit sebanyak, ok tak payah snack lah ni dah, ringkah lah sekarang ni, antara 5 agenda utama Illuminati apa dia? Lima agenda utama Illuminati yang pertama hapuskan semua agama dan kepercayaan. Yang kedua hapuskan sistem kekeluargaan. terutama sistem keluarga Islam. Yang ketiga, mengubah senario politik dunia. Yang keempat, menghuru-harakan. Menghuru-harakan keharmonian dan keamanan dunia melalui politik, ekonomi dan sosial terutama di negara-negara Islam dan negara Goyim Goyim ni non Yahudi lah yang matlamat di 65 ialah menjadikan Dajjal sebagai raja yang memerintah dunia hari ini nak hapus agama payah sebab semua manusia ni memang dilahirkan ada fitrah beragama yang penting jangan beragama is Islam hang nak agama Kristian go on anak agama Buddha go on nak agama mana go on maksudnya agama tu telah disesatkan diselewengkan yang penting jangan ikut Islam patu kepercayaan bila hapus agama orang masih lagi nak dekat-dekat dengan agama dia bentuk apa ideo ideologi Ah ha, siapa nak sekular boleh siapa nak liberal boleh siapa nak pluralisma boleh siapa nak komunisma boleh siapa nak pragmatisma boleh siapa nak ism-ism yang lain ikutlah. Anak satu tak apa dah. Patu kalau dua-dua tak ada jadi orang eh etis, tak ada agama langsung, berteraskan saintifik dan logik semata-mata, rasional semata-mata. Hapus sistem kekeluargaan Terutama kekeluargaan Islam Hari ni lagu mana agak-agak? Masyarakat di barat lagu mana sistem keluarga? Sampai kena buat hari ibu, kena buat hari Bapak, anak tak tahu ke mana Anak tak kenal mak, mak tak kenal bapak Suami tak kenal isteri, isteri tak kenal datuk, datuk tak kenal nenek Kita pun nak jadi dah ni Nak jadi dah Tapi kenal lagi mak, kenal lagi bapak tapi sistem kekeluargaan Islam tu hampir-hampir dia nak lupus. Mengubah senario politik dunia memanglah melalui amalan sistem demok demokrasi. Demokrasi dajal lah. Demokrasi dajal ni dia semua boleh jadi. Asal dia ada hak, asal dia ada, dia panggil apa? Authority, integriti sebagai seorang rakyat, dia boleh dia ambil calon. Boleh. Orang pondan boleh jadi calon. Oh go okay on Bekas perompak Bekas pencuri pelacur semua boleh jadi calon Lepas tu siapa anak undi Kalau kata undi uh, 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 apa, uh, apa Adun tu pondan Anak undi pakai serban Anak undi pakai kopiah Anak undi pakai jubah Dah tu calon ni, dah bagi Lepas tu apa anak undi siapa Ani pondan hatu bapuk Contoh lah ha? Contoh Lepas tu kita tak ada pilihan Dah sistem undi jugalah Pangkah jugalah Nak bagi terisi tempat kosong tu <coughs> Lala sekali hak perah hmm, Aku koyak lah Undi roh Undi rosak Hari ni mereka terap sistem ni Dan sistem ni sama sekali tak akan menangkan politik Islam Sampai bila-bila Ni bukan sistem kita kalau menang pun, dia akan buat apa? Mesir apa jadi bila Mursi menang? Lama mana Mursi boleh bertahan? Lama mana Mursi bertahan? Sampai setahun tak? Sampai tak setahun? Tak sampai. Macam-macam cerita dia buat. Last sekali Mursi masuk. Hak ni ni, politik, perang ke, jatuhkan ekonomi ke. Jatuhkan ekonomi, lepas tu dia suruh kita berhutang. Berhutang dengan siapa? Berhutang dengan bank dunia. Bank dunia tu bawah siapa? Federal Reserve kan? Federal Reserve. Federal Reserve tu hak siapa? Hak Amerika ke? Hak Rothschild? Siapa orang kuat lawan Federal Reserve? Masa-masa Federal Reserve nak ditubuhkan. Siapa orang kuat lawan? Yahudi juga. Pertama, Benjamin Gegenheim kan? Isaac Strauss tak ada terlibat dengan Levi Strauss Co Isaac Strauss saja lepas tu satu lagi Jacob ni orang paling kuat lawan penubuhan Federal Reserve Jacob Astor last kali apa jadi tiga-tiga ni last kali apa jadi mati mati berasingan ke mati sekali mati berasingan ke mati sekali orang paling kuat lawan ni hak ni orang kaya zaman tu ni last kali mereka mati dalam satu malam saja sebab mereka semua mati dalam peristiwa tenggelamnya kapal sepatut ada seorang lagi JP Morgan. Tapi sebab JP Morgan orang depa hang jangan naik Titanic. Sebab dalam ni kita nak kita nak tiga ni. JP Morgan tak naik. Sebenarnya JP Morgan ada nama dalam list hang nak naik Titanic. Tapi JP Morgan terlepas. Last kali tiga orang ni hak tanggung. Kebetulan ke? Semua kita anggap kebetulan, kebetulan, kebetulan. baca sejarah penubuhan federalis. Ha inilah dimangsakan. Memang dia Yahudi tapi mereka tentang kuat ni. Penubuhan federalis, federalis tu buat bank dunia. Tujuan buat bank dunia, mereka nak ah ha, angka 66 tadi kalau kalau kita bincangkan kali-kali-kali macam-macam peristiwa akan keluar. Antara yang penting perang dunia. Bila berlaku perang dunia, kita nak berperang, senjata tak ada. Nak beli senjata guna apa? nak guna duit duit nak ambil kat mana pinjam bank dunia menang atau kalah pun negara hancur nak bangunkan balik negara duit nak ambil kat mana bank dunia bank dunia ni bunga dia tinggi ke rendah sampai hari ni dok berhutang dengan bank dunia dia buat perang tu perang tu kebetulan ke dicipta perang tu dicipta bukan kebetulan perang tu dicipta supaya orang berhutang supaya orang beli senjata Last kali berhutang dengan dia. Dia duk bagi hutang, dia buat bunga tinggi. Last kali sampai 700, 700 rat, tak ada. 7 keturunan, 8 keturunan tak habis hutang lagi. Last sekali kita tak boleh nak buat apa. Kalau depa buat apa-apa, kita nak lawan <coughs> bunga banyak lagi tu. <coughs> Baru nak bersuara lantang, ai, hutang ingat hutang tak bayar lagi, hutang tak bayar lagi. Slow-slow sikit slow, cakap pun. Tak nak kata apa. Inilah sistem pegang kita. Di samping hak hutang tu dalam amalan biasa di bank-bank depa -bank, terapkan amalan riba. Riba pun tak terkecuali. Hak jubah ke hak kopiah ke sama juga. Sebab kita nak beli cash ada duit ke tak ada? Rumah 400 ribu Orang kaya orang go on. Orang tak kaya? Orang tak kaya apa dia? Loan. Nak beli kereta, tak ada kes 70-80. Sekali lagi loan. Nak beli motor, tak ada duit 10 ribu. Loan. Sofa loan, TV loan. Habis semua loan dalam tu. Bila loan dalam tu, apa jadi? Ustaz rumah saya kalau balik bergaduh dengan bini hari-hari. Tak bergaduh macam mana kita duk letak benda-benda panas dalam rumah kita. Faham tak? Faham ke tak? Ada ke eh, saya beli, beli apa? Ingat tak? Eh, ni tak pergi kuliah aku hari tu. Kadang-kadang eh saya loan Islamik ustaz. Hatu pun loan Islamik. Loan Islamik tak ada masalah. Islamiklah. lah. Pak Cik Din beli kereta. Oh saya loan Islamik. Kita loan Islamik kita tak risau. Hak keluar kereta tu. Pak Cik Din beli loan Islamik, Pak Cik Din keluar, keluar pendek. Hai eh, loan Islamik, tuang kereta keluar seluar pendek kat lima beli motor ai loan islamik naik motor je kebang macam kuda laut eh, kuda singa laut guru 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 loan islamik aurat tak tak tutup makanan sunnah makan benda tu bismillah pun tak baca faham ke tak maksud saya ni oh makanlah makanan sunnah makan bismillah pun tak baca kita bukan besar, kita bu, bu, bukan bimbang pasal loan Islami, bukan bimbang pasal makanan sunnah. Orang hak nak beli loan, orang nak ambil loan, orang hak nak makan. Okey. Lani faham ke tak faham ni? Faham ke tak faham? Okey.